Okay, sorry lah geng. Aku bukan apa lah. First of all, aku nak minta maaf lah eh. Sepatutnya, selepas cerita Puteri Gunung Ledang ni keluar, aku plan nak rekod review Puteri Gunung Ledang pada hari Isnin. Tetapi aku ada masalah lah yang menghalang aku daripada rekod review untuk filem ni lah. Phone yang aku gunakan untuk rekod aku punya semua video-video review ini, malangnya dia telah rosak lah. Handphone tu aku dah tak boleh on lagi lah eh. Jadi, aku tak boleh nak rekod apa-apa video, okay, tak boleh nak buat apa-apa. Ditambah pula dengan PKP, sebab handphone tu kalau nak repair, aku kena keluar lah eh, untuk pergi repair lah, sebab aku memang tak percaya kena repair sebarangan, aku nak pergi kat center dia juga. Akhirnya, aku dapat satu handphone, handphone emergency lah. Handphone tu memang handphone cokia lah. Kalau aku nak tahu handphone apa yang aku record, aku pakai apps apa, okay, aku akan reveal pada hujung video ni nanti. Apa kata kita review filem Puteri Gunung Ledang, keluaran 2004. Jom. Puteri Gunung Ledang. So, jadi filem Puteri Gunung Ledang ini adalah sebuah filem terbitan Infinity Pictures Sdn. Bhd. Filem ini diarahkan oleh Saw Tian Heng, dibintangi oleh Datin Tiara Jagrina yang memegang watak sebagai Gusti Puteri, Dato' M. Nasir yang memegang watak sebagai Hang Tua, Dato' Rahim Razali yang memegang watak sebagai Bendahara Tun Perak, Adlin Aman Ramli yang memegang watak sebagai Sultan Mahmud Shah, Alex Komang yang memegang watak sebagai Gusti Adapati Hindaya Ningrat, Selamat Rahorjo yang memegang watak sebagai Patih, K. Rahman yang memegang watak sebagai Tun Mamat, Sofia Jin yang memegang watak sebagai Tun Teja dan Christine Hakim yang memegang watak sebagai Bayan. Okey, filem ni diterbitkan pada tahun 2004 yang menelan belanja sebanyak 4 hingga 6 juta. Okey, itu yang diberitahu oleh syarikat tersebut. Okey, tapi kalau kita tengok final product dia, kau rasa dia punya kos dia 4 hingga 6 juta ke? Saya anggarkan filem ni menelan belanja kos dia sekitar 18 hingga 20 juta. Memang besar kos filem ni lah. Nak tahu antara proof dia punya belanja dia, kau boleh tengok dengan Istana Sultan Melaka tu. Istana Sultan Melaka tu, diorang buat satu-satu tau. Diorang buat replika yang macam tu dekat ada satu tanah Datuk ni lah, saya tak tahu nama Datuk mana. Istana Melaka tu dah siap, diorang shooting kat situ. Kau tengok dia punya crafting dia, dia punya set dia, dia punya prop yang dalam istana tu bukan murah eh, bukan kecil-kecil anak eh. Okey, itu kayu yang dia pakai tu kayu mahal. So bila dia filem tu dah habis, shoot dah habis, production dia, Datuk tersebut dia tak nak istana tu lagi lah. Jadi dia minta Infinity Pictures untuk robohkan balik Istana Melaka tu. So that's why kau tengok filem ni memang belanja dia, saya tak percaya filem ni belanja dia 6 juta. Saya rasa lebih lah. Saya berkesempatan untuk tengok balik filem ni dalam bentuk kata apa, quality Blu-ray, iaitu ditayangkan pada Sabtu yang lepas. Pihak Infinity Pictures berbesar hati untuk menayangkan filem ini secara percuma, one off saja dekat YouTube Infinity Pictures pada minggu lepas, hari Sabtu lah. So yang keluar pada YouTube tu, kalau korang nak tahu tu, dia dah remastered balik untuk quality Blu-ray. That's why gambar dia betul-betul cantik lah. So filem Puteri Gunung Ledang ini mengisahkan tentang percintaan di antara Puteri Gunung Ledang dengan Hang Tua. Ya, filem ni dia bukan filem epic perang yang besar-besar macam tu eh. Filem ni sebenarnya adalah sebuah filem cinta agung. Dia sendiri pun market filem ni, orang kata apa, filem cinta agung lah. That's why kalau kau tengok poster asal dia, Puteri Gunung Ledang ni dia nak tunjuk seolah-olah macam cerita ni cinta tiga segi lah, antara Puteri Gunung Ledang, antara Sultan Melaka, Sultan Mahmud Shah tu dengan Hang Tua. That's why dia tunjuk macam tu lah. So korang jangan letak expectation yang tinggi lah. Orang tengok, oh, Puteri Gunung Ledang ni mesti filem epic, Hang Tua lawan-lawan. Tak, filem ni bukan macam tu eh. Okay, bagi saya lah, filem ni daripada kualiti gambar dia, kualiti productionnya, filem ni memang the best lah yang pernah syarikat filem tempatan hasilkan. Kalau kau tengok kualiti dia, even filem baru sekalipun, kualiti gambar dia tak macam filem tu lah. Filem tu memang, kau tengok dia punya shot, okay. Kita ambil contoh shot-shot udara eh, shot aerial, okay, yang tunjuk dekat puncak Gunung Ledang tu. Itu zaman tu tak ada drone, kau tahu. Zaman tu kalau dia nak shoot macam tu, dia orang memang pakai helikopter. Contohnya ada satu shot yang kapal Gusti Puteri tu dah mula berlayar. Itu pun shot mahal eh. Set dia, dia punya props dia, dia punya busana, kostum dia memang, oh, filem ni scale besar lah eh. So
Selain daripada itu, kita boleh tengok dia punya casting dia. Fuh, casting dia memang terbaik lah. Contohnya lah, saya nak tunjuk lah eh. Kalau kau perasan lah eh. Okey, kau tengok Kerajaan Melaka. Kerajaan Melaka ni dia punya sultan dia, Sultan Mahmud Shah, lakonan Adli Ahmad Ramli, superb. Kau tengok Bendahara Tuan Perak, Datuk Rahim Razali, superb. Kau tengok Kerajaan Majapahit, dia punya raja dia, Alex Komang, pelakon legend Indonesia, terbaik. Lepas tu dia punya pair dia tu, dia punya penasihat dia yang sama tara dengan bendahara, iaitu Selamat Rahojo yang memegang watak sebagai patih. So kalau kau tengok antara dua ni, dinamika dia memang cantik lah. Itu antara casting choice yang cukup baik lah. Lepas tu yang kedua, pemilihan M. Nasir untuk memegang watak sebagai hantu lah. Fuh, memang cun. Kita tolak tepi dulu lah dia punya portrayal lah kan, dia punya perwatakan dalam filem ni lah. Tapi dia punya pemilihan dia sendiri sebagai hantu lah memang sajak lah. Sebab tu kalau tengok ada satu iklan Cadbury, kalau tak silap saya, KitKat ke apa, iklan KitKat, M. Nasir datang balik sebagai hantu lah kan, dia iklan lawak tu kan. So itu menunjukkan bahawa orang appreciate pemilihan M. Nasir memegang watak sebagai hantu lah ni. Saya nak puji dengan lakonan Tiara Jacqueline sebagai Gusti Puteri. Filem ni memang terbitan daripada dia. Okey, tapi kita tengok effort dia. Kalau kau nak tahu, Dato' Tiara Jacqueline sebelum dia nak start shooting filem ni, dia punya preparation dia memang dahsyat kau tahu. Untuk pengetahuan korang, Tiara Jacqueline ni dia ni bukan orang Melayu, bukan orang Jawa. Tetapi dia prepare untuk filem ni, dia belajar bercakap Jawa eh. So korang yang terperanjat, tiba-tiba dia boleh cakap Jawa dengan korang. Dan dia memang belajar bercakap Jawa. Lepas tu sebulan dua sebelum dia orang start pengabaran filem ni, dia dah prepare diri dia dengan rumah dia hari-hari. Kau tahu apa, rumah dia decorate macam style rumah orang Jawa. Dan dia punya lagu-lagu, dan dia punya radio dia pun dia hari-hari pasang lagu-lagu Jawa yang lama lah. So dia dah prepare diri dia daripada segi mental, daripada segi skrip, daripada segi semua dia dah prepare diri dia untuk karakter Retno Dumila ni lah. So that's why bila dia bawa karakter ni memang cukup berkesan. Cara dia jalan, cara dia pose, cara dia punya, itu semua kau tengok pergerakan dia memang seni yang cukup halus lah. Saya, arwah bapak saya adalah seorang Jawa eh. Saya masa filem ni keluar, bila saya dah beli VCD filem ni, saya ajak dia tengok sekali dengan saya tau. Saya tanya dengan dia, adakah Tiara Jacqueline ni berjaya memegang watak ni dengan cukup baik? Dan dia sendiri puji lah. Dia kata sebutan dialog dia memang dia ni seolah-olah, dia pun terperanjat. Dia kata effort yang Tiara Jacqueline bawa ni cukup bagus sekali. So no wonder lah datang Tiara Jacqueline berjaya memenangi pelakon wanita terbaik untuk filem Asia Pacific eh, untuk festival filem Asia Pacific pada tahun berikutnya lah. Dan satu lagi saya nak puji adalah director, tuan director sendiri lah, iaitu director Sao Tong Heng eh. Okay, korang tahu walaupun dia ni seorang Cina, tetapi dia berjaya mengarah filem ni dengan cukup baik. Dan paling best sekali tentang filem ni adalah dia punya dialog dia. Oh, dialog dia, dia punya seni kata-kata dia memang betul-betul hebat lah. Ini adalah bahasa Melayu klasik yang memang dah lama saya tunggu. Daripada dia punya start berpantun, dia punya bermadah. Okey, saya tak apa expert lah tentang apa seni sastra Melayu eh, tetapi sekurang-kurangnya bagi saya filem Puteri Gunung Ledang ni daripada kaca mata saya, dia berjaya membawakan bahasa puisi yang cukup indah lah. Untuk saya rasa memang logik lah untuk orang-orang yang era ketika itu dia akan bercakap dengan cara macam ni. Jadi ada tak yang saya tak berapa sukalah dalam filem ni? Of kan saya tak suka, cuma saya rasa filem ni tak cukup lah untuk saya bagi A+ lah. Antara yang saya punya isu dalam filem ni, benda ni dia menjadi debate eh antara saya dan isteri saya eh selepas kami tengok filem ni eh. Okey, saya mempersoalkan tentang cinta antara Gusti Puteri dan Hantua. Sebab bagi saya dalam filem ini, bagi saya lah ni pendapat peribadi saya rasa dia punya percintaan dia orang ni macam force. Dia tak berapa tunjukkan dalam visual lah yang betul-betul convincekan ataupun meyakinkan saya bahawa keputusan Gusti Puteri untuk ke Melaka menuruti Antua untuk pergi ke Gunung Ledang lah. Sebab Gusti Puteri ni, kalau kita nak tahu, dia ni adalah keturunan raja, dia adalah puteri raja, adik kepada Gusti Adipati, okay? Seorang penguasa Majapahit, kerajaan yang besar pada ketika tu. So dekat situ saja, Raja Majapahit ni dia bukan kerajaan Islam, dia adalah kerajaan Hindu.
Dan of course, kita faham kan, yang era kerajaan Hindu, tak kisah daripada kerajaan India maupun kerajaan Hindu Nusantara ni sendiri, diorang memang mengamalkan sistem kasta yang amat-amat kuat. Jadi bagi saya lah, bila Gusti Puteri ni senang, mudah jatuh cinta macam tu kepada Hang Tua yang merupakan seorang bangsawan, bukan keturunan raja, saya rasa macam terlalu force dan terlalu cepat sangat untuk dia buat keputusan begitulah. Sebab bagi saya, sepatutnya lah, kalau ditambahkan lagi beberapa scene-scene antara Hang Tua dengan Gusti Puteri, dan ditunjuk macam mana Hang Tua berjaya menawan hati Gusti Puteri sampai kita sendiri berconvince, saya rasa cinta itu memang sampai kat kita. Dan nombor dua yang saya punya isu adalah portrayal of Hang Tua. Saya tak salahkan M. Nasir berlakon sebagai Hang Tua. Bagi saya, dia adalah casting yang cukup tepat. Dan M. Nasir sendiri merupakan seorang pelakon yang bagus. Cuma dalam filem ini, dia punya mungkin skrip dan portrayal dia begitu. Sebab apa yang kita tahu tentang Hang Tua, Hang Tua ni dia adalah seorang karakter yang cukup-cukup bijak sana. Dia bukan bijak biasa saja, dia bijak sana. Okey, jadi orang yang macam Hang Tua ni, dia penuh dengan tipu muslihat, dia penuh dengan manipulasi. Jadi dalam filem ni saya tak nampak karakteristik dia yang seperti mana yang kita tahu lah. Jadi untuk filem Putih Gunung Ledang ini, saya berikan A. Bila saya dah habis tengok filem ni, saya dengan isi saya memang debate betul-betul lah. So bagi dia, filem ini dia kata sepatutnya bagi A+. Okay, dan saya pula berkata sebaliknya. Saya appreciate filem ni, cuma bagi saya cinta Hang Tua dan Gusti Puteri ni tak cukup sampai lah. Daripada segi dialog dia memang saya puji, daripada segi dia punya production value memang saya puji, cuma dia punya, itulah saya cakap tadi lah, cinta diorang tak sampai betul-betul dekat diri saya lah. Okay, so that's why saya agak struggle untuk terima decision tu lah. Antara lain-lain semua bagus. Lakonan Adeline Ahmad Ramli bagi saya memang terbaik. Dia membawakan watak dengan cukup berkesan, walaupun ini adalah filem debut pertama lakonan dia dekat big screen So, dan dia punya barisan supporting cast dia, contohnya macam Alex Komang, Rahim Razali, Selamat Rahojo, Christine Hakim, Sabri Yunus. Okay, Manbai pun berlakon, diorang memang berlakon dengan cukup baik. Tun Mahmat, K. Rahman pun memang terbaik. Semua pelakon-pelakon ni memang wajar dipuji. Dan saya tak nafikan filem ni production value dia lebih hebat daripada apa yang kita ada untuk tahun ni. That's why kau tengok dari segi visual dia pun dah cukup bagi tahu kualiti filem ni macam mana. Sampai sekarang 2020, tak ada filem Melayu yang saya nampak melebihi daripada filem ni. Memang filem ni terbaik. So macam awal tadi, saya nak bagi tahu handphone apa yang saya shoot selama ni kan. So kalau korang nak tahu, selama ni saya shoot pakai handphone Huawei Nova 2i. Sempoi ya. Okay, selama ni saya shoot pakai handphone tu. So handphone tu dia rosak dekat dia punya charging port, dia dah tak boleh masuk lagi lah. So sekarang zaman PKP, nak tak nak kena tunggu lah. Saya pun pening kepala nak shoot apa kan. Kalau korang nak tahu handphone apa yang saya pakai sekarang ni untuk shoot, adalah handphone Oppo A3s. A3s ni dia handphone entry level daripada Oppo lah. Itu pun tahun 2018 punya model lah. Okay, dia punya RAM dia 2GB ya. Dia punya ROM 16GB. Sempoi eh. So saya masuk memory card sikit, dan saya pakai satu apps yang ada kualiti gambar yang cukup bagus lah. Puas cari. So nama apps ni adalah Open Camera. Okay, korang boleh test. Okay, kau tengok dia betul-betul kawal. Dia tak nampak exposure dia sekejap terang, sekejap gelap. Okay, gambar dia pun sharp. Cuma itulah nak lagi cantik, lens kena padu lah. Baru bila kita edit, kita nak main color, grading pun lagi bagus tu lah. Okay, not bad jugalah untuk kamera ni Apa pendapat korang tentang Putih Gunung Ledang? Korang setuju tak dengan pendapat saya bagi filem ni A? Kalau korang tak setuju, jom kita bincang sama-sama dalam comment section. So jangan lupa follow ZTV Malaysia. Okey, terima kasih kerana sudi tengok konten-konten kita orang. Okey, jangan lupa tekan subscribe, okey, tekan like, dan yang paling penting tekan loceng notification tu. Korang memang terbaik. Terima kasih. Assalamualaikum. Yeah. Fuh.